Nama saya Nur Leila binti Abdul Rahman. Bekerja di Klinik Kesihatan Ibu dan Anak Kuala Nerang. Kak mempunyai 4 orang anak. Yang buka kedai rambut ni yang nombor 2. Selepas dia berhenti kerja semasa PKP tu tahun lepas, dia dah hilang punca pendapatan. Jadi dia bagi idea kat saya untuk buka kedai gunting rambut. Kita ibu, ibu mana nak tengok anak susah hati dengan tak ada pekerjaan yang tetap. Apa salahnya kita korban allowance tu, kita bagi ke anak untuk membantu dia. Allowance COVID ni memang baguslah, banyak membantu kami staf KKN. Ramai orang cakap lah kalau macam COVID ni banyak yang negatif kan. Semua tak boleh buat, yang ni tak boleh buat. Tapi bagi saya tu satu positif lah bagi saya. Saya dah boleh buka kedai sendiri. Nak beritahu Umi yang terima kasih banyaklah. Saya doa moga dia sentiasa dilindungi.